Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan kongsikan satu petua untuk membuat ubat batuk ya, untuk menghilangkan batuk insya-Allah. Dan ini saya akan memasak air sarsi ini ya, air sarsi FNN ni. Saya akan masak sehingga mendidih sampai buih dia ni hilang. Okey, kita mulakan. Dan ini banyak yang mengatakan bahawa batuk yang lama-lama tu bolehlah cuba cara ni ya. Tapi janganlah cuba sampai 1 minggu ke. Cuba dalam 2 hari lah ya guys. Sebab ni air sarsi. Ini dah mendidih guys. Kita tunggu sekejap lagi, dah boleh dimatikan api. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Oke guys, saya tutup api dan saya biarkan sekejap. Kemudian saya akan masukkan dalam cawan. Dan ini harus diminum saat suam-suam tu ya guys. Semoga apa yang saya kongsikan ini adalah bermanfaat untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dan untuk rasa dia memang sedap. Manis dia agak kurang. Ada rasa macam-macam sirap macam tu lah. Tapi ni memang sedap. Korang kena cuba ya. Mana yang batuk-batuk lama dah tak berhenti lagi tu, cuba ya guys. Senang je dapat air ni kan. Dan ini ada peria yang saya dah goreng semalam, ada lagi. Okey guys, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.